Tetapi dia minta kepada Allah cuma itu sebagai perantaraan. Ah ha, nampak. Jadi dalam Al-Quran cukup bahaya, banyak ayat-ayat cerita tentang masalah, bahaya syirik, bahaya kafir, bahaya perantaraan-perantaraan ini. Yang ni kita kena buangkan tuan-tuan. Zaman sekarang ni perantaraan itu. Yang ketiga, walaqad uhiya ilaika sesungguhnya diwahyukan kepada engkau wahai Muhammad wa ila alladhi nabiyyan qablika dan kepada orang-orang yang terdahulu sebelum engkau siapa dia nabi-nabi dulu lah. sebab dia kata bila dikatakan bagi kami telah mewahyukan kepada engkau dan orang-orang yang sebelum engkau maka orang yang dapat wahyu adalah nabi ataupun nabi lagi rasul maknanya selain daripada Nabi Muhammad SAW Allah Ta'ala juga menyampaikan wahyu kepada Nabi-Nabi sebelum kebangkitan Nabi Muhammad SAW. Dalam ayat ini Allah Ta'ala kata, Lain ashraqta wahai Muhammad sekiranya kamu syirik. Nabi Muhammad tak akan syirik sekali-kali. Di sini kalau kita belajar tafsir, dia panggil fardu takdir. Andai kata, Rasulullah tak akan syirik sekali-kali. Kalau dia syirik, semua umat dia akan syirik. Ha? Dia nak bagi tahu pengajaran kepada umat kesan hasil ataupun bahayanya syirik. Sekiranya kamu syirik, layah amaluka. na'amaluka. terbatalah amalan kamu. Maka Nabi SAW pun apabila dia syirik kepada Allah segala amalan dia semahiyang, puasa, zakat, haji, baca Quran, berzikir, bersedekah, segala kebajikan-kebajikan kebaikan-kebaikan yang dia buat semua terbatal tadi kita sebut kan kalau batal semayang semayang tu je batal semayang lain tak batal kalau batal puasa puasa tu je batal puasa yang lain-lain tak batal tapi besarnya kesalahan syirik ini dahsyatnya kesalahan syirik membatalkan semua jenis ibadat Ah ha, Bahaya tak bahaya Membatalkan semua jenis ibadat Bukan itu sahaja Wala takunan naminal khasirin Nescaya kamu di akhirat nanti Termasuk daripada kalangan orang yang rugi ha, Rugi macam mana ulama' kata Ulama'-ulama' tafsir sebut Dihumbankan ke dalam neraka Bersama dengan orang kafir Dan segala ibadatnya Tidak dinilai diterima oleh Allah macam di dalam ayat yang lain habaan mansura Allah Taala bagi perumpamaan ataupun contoh kebajikan kebaikan yang dibuat oleh orang kafir ni dia punya ibadat dia punya amalan seperti debu-debu yang berterbangan tak ada nilai di sisi Allah Taala dan ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya dosa apakah yang paling besar maka beliau menjawab sahabat-sahabat ni sebut dosa takut dah susah hati bimbang khawatir bila sebut dosa takut sebab dia tahu kesan daripada dosa penyebab diazab di dalam kubur kesan di dalam dosa menyebabkan dihumbar dalam neraka dia tahu tapi dalam kanan banyak-banyak dosa tu dosa apa yang paling besar wahai Rasulullah ha, lalu Rasulullah jawab apa an taj'al niddan wa huwa khalaqaka kamu menjadikan tandingan bagi Allah maknanya ada sekutu ada tuhan yang lain daripada Allah taala padahal dialah yang semata-mata yang menciptamu Allah taala lah semata-mata bukan ada tuhan lain ada yang lain menjadikan kamu atau mencipta kamu tapi kamu ada syirik pula kepada Allah Ta'ala Sedangkan Allah Ta'ala yang buat kamu Itu dosa yang paling besar Iaitu dosa syirik Menyengutukan Allah dengan sesuatu yang lain Pertanyaan yang kedua dalam bab syirik ini Apakah syirik besar itu? Jawapan syirik besar adalah beribadah Kepada selain selain Allah Dalam pelajaran ataupun pengajian kuliah yang lalu kita dah belajar tentang ma makna al ibadah apakah ini maksudkan dengan ibadah al ibadah tu ismun jami'un lima yuhibbuhu Allah min al aqwal wal af'al ka salah wal zakah wal zibh wal nazri wa ghairi dhalik ibadah-ibadah itu adalah merupakan sesuatu perbuatan ataupun perkataan yang Allah Taala sayang yang Allah Taala suka bila kita buat itulah ibadah sama ada di sudut perkataan kita Perkataan ni kita baca Quran ke Bersikir, bersalawat kan Kita bercakap benda yang baik Maka Allah Ta'ala suka benda tu Maka ibadah Ataupun perbuatan Dibuat contohnya semayang ke zakat Aa, Kita sembelih Korban kan Ataupun sembelih binatang biasa Lillahi ta'ala Itu pun dipanggil ibadah Okey Dalam isu ibadah ni kita jelas Terang Sesuatu perkataan perbuatan yang Allah Ta'ala suka Yang Allah Ta'ala sayang Itu dipanggil ibadah yang kedua Ibadah-ibadah itu mestilah semata-mata Dipersembahkan kepada Allah Kita buat itu ibadah itu lillahi Syarat untuk diterima sesuatu ibadah tu ada tiga syarat kan Yang pertamanya Beriman Innal ladhina amanu wa'amalu salihat Lahum jannatu firdaw sinizu Apa dia? Lahum jannatin tajari mintah tihal anahar Maknanya Beriman dulu Yang keduanya ikhlas Wa ma'umiru illa wa li'amudullah makhlusinalahuddin Yang ketiganya Mewafakutul rasul kita buat tu sesuai dengan apa yang Nabi buat Ibadat-ibadat ni sebelum kita buat Nabi buat dulu Nabi lah yang menjadi contoh kepada kita Di dalam semua ibadat ha, Jadi tak boleh lari lah Tak boleh kita nak elak Ibadat itu mesti dicontohi daripada Nabi ha, Dia kata Syirik itu besar Syirik besar adalah beribadah kepada selain Allah seperti menyeru ataupun berdoa kepada selain Allah. Ha, tengok sesuatu benda yang pelik. Orang dulu-dulu dia berdoa minta ajak kepada batu, kepada pokok kepada kayu, kepada jin, jembalang, apa-apa saja benda yang dia rasa dapat memberi faedah, dapat memberi munafaat, dapat menolak mudarat dia. Lalu dia berdoa. Itu juga termasuk di dalam syirik. Sekarang ni dia tahu dah Kalau doa kepada pokok kayu Minta kepada jin syaitan tu syirik Banyak-banyak orang tahu Tetapi tanpa dia sedari Dijadikan sebagai satu wasilah Benda tu kami sebenarnya berhajat kepada Allah Ta'ala juga Macam pergi kita kata berdoa Pergi ke kubur wali-wali Allah Ta'ala Macam mana ni ada satu golongan Dia kata Tindakan kita tu jadi syirik Sedangkan kita tahu Kubur tidak boleh memberi manfaat Wali tidak dapat memberi manfaat. Yang dapat memberi manfaat ada Allah Ini wasilah sahaja kan dalam Quran ada sebut Ya ayuhalladzina amanu taqullah wa ilaihil wasilata Takutlah kepada Allah carilah wasilah Ini wasilah Macam mana tuan-tuan Hak jenis sesat pun guna ayat Quran juga Hak jenis merapu pun guna ayat Quran juga Hak jenis tunggal langgam pun guna ayat Quran juga sebab tu kita kena faham Quran boleh cantah balik pendapat-pendapat pandangan-pandangan pendapat, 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 yang sesat yang mengarut macam ni. Sebab sebahagian daripada orang kita yang duduk mengaji, oi al ya Quran. Ha, huh. kan kita nak kembali kepada Quran hadis dia baca Quran. Surah Al-Wasilah. Baca ayat yang kita baca pada bulan dua bulan lepas, wa'budullah hatta ya, wa'budullah wa'budillah hatta ya'tiyaka al-yaqin. Sembahlah Allah sehingga datang keyakinan. Kami dah yakin kepada Allah, apa perlu sembah? Sembahlah Allah Quran kata sehingga datang keyakinan. Kami dah yakin kepada Allah, tak perlu ibadat lagi. Dia ambil ayat Quran juga. Ha, jadi dulu kita dah terang maksud Sehingga datang keyakinan Sehingga datangnya kematian Dah mati baru tak bayar sembah Itu maksudnya Jadi di dalam ayat yang kita bacakan tadi Wasilah di situ maknanya perantaraan di seluruh ibadat Carilah wasilah Untuk takut untuk berdekatkan kepada Allah Melalui ibadat-ibadat Bukan ambil makhluk sebagai wasilah Untuk mendampingkan kita kepada Allah Kalau tidak jadi macam orang kapir di Mekah Kenapa kamu semua berhala? Kami tak menganggap dia Tuhan pun illa linukarribuna ila Allahi zulfa. Dia bukan Tuhan. Berhala ni bukan Tuhan. Berhala ini adalah perantaran perantaraan kepada Tuhan. Dia bawa kami punya ibadat, kami punya persembahan, kebajikan, kebaikan kami Dia dibawa kepada Allah. Perantaraan je, wasilah je, bukan dia sebagai Tuhan. Samalah. Kami pergi ke kubur wali apa semua ni, Ha? Duk minta kepada wali ni Kami tak anggap pun sebagai Tuhan Kami pun mengaji Mengaji angkidah kami pun tahu benda ni Kalau minta kepada makhluk syirik Tapi kami ni siapa? Kita ni siapa? Jauh dengan Allah Ta'ala Dia ni orang yang Dekat hampir dengan Allah Ta'ala Jadi apa masalah kita ambil dia sebagai usilah? Ah, ha, dia faham macam tu Hak ni yang dok duk berlaku nak kata dia berdoa terus minta kepada makhluk dia kata ini syirik. Yang tu sama dengan orang yang belajar akidah ni, sama. Tetapi dia minta kepada Allah cuma itu sebagai perantaraan. Ah ha, nampak. Jadi dalam Al-Quran cukup bahaya, banyak ayat-ayat cerita tentang masalah bahaya syirik, bahaya kafir, bahaya perantaraan-perantaraan ini. Yang ni kita kena kan tuan-tuan. Zaman sekarang ni perantaraan itu